산으로 들어 이 아래 누워. 내 바보라. Good morning, guys. Welcome back to my channel. Main my brain khali. Yeah, the weather is not good. Nobody thili thili chure. You must not good. Oh, my jo. Sagi lakh tada na vko. Jo kitar lakh tanga riba. Oh, bus. No, tarba. Chalo baadhi ka. Sahi maadhi ka si class ani. Class ani to 7:30 dekhi mga. Chal thakye. परसाद लगी ले हमें श्याम ही परसाद मरीज दे मैं थम मुझे जान लूँ मैं दे बता मैं थम मुझे दे बना मैं बोली मैं नहीं ये का ऐ ना निशान सुन मैं नहीं ये शॉप तो को ऐ ना ऐ ये आईपीएच लेना तो ये आईपीएच में तो ये माना हुआ को रूम हर्षा ना मैं क्या होगा जी मौसम गई थी कि नहीं मैं जो आईपीएच Cina pun kan teruk pak. Ada Cina pun teruk itu mau lockdown lagi sini juga. Ada lagi Arab stock orang pak high tar. Kau ada lagi iban ini high ni. High ni. Undang-undang deh. Ada teruk ni mau dah. Aini buah le. Aini kau ada lagi Cina pun ni. Mak ini kau ada lagi Cina pun ni. Kau ni high ni jaya kan dah nama. Hat. Nampi teruk ni mana dah. Undang pun teram tu makai dah. In stock lap pun dia. Aini kau ada lagi Cina ni buat kau. Masih delivery teruk teruk pak. Aduh ima, si phone taruh itu nang hak leraga. Aji phone ni kita cium ni na, aji phone number nom. Canggah dah mina bukong. Aji kemaga, ah office tak tengah leraga. Pick up tu kita bawa. Lo office kita bukong. Eh, ya di na. Nganggur. Ngan dia muda. Muka untuk itu kamu tahu ke? Hari ni mula tengah itu. Oh, tu nani ne? As. Mai mulu bro. Ne, tu bila. Hari ngah tu ngah ro, tu minus 3 minus 4 ngah ro. Ay, oh, hari ni flip kaki foto, lupa sekena kari thok dulu ni. Tu mungkin phone tu noka ma ada lagi dah, ma office tak. Hari, ay lah kerja, mana ke ma ke tu tong lor ro, flip kaki office ni, dari bina kan tu phone tong lor grey. Ya, ini hari apa kau mui, flip kaki mana hari tu dia ma port, tong lor mana, hari tu dia kan mai, yang mana phone tu noka hari ni, tu nai cek nanti. अदान लंग में सानवों ने ना शिंदु को तो शिंदु तो इसे कारो कांगो मोरे सीमा ना यार उधर बिचना तो शिंदु ना है लेकिन खांग शिंग ना मोरे नाम सुमु लेके था फ्रेंड फेन हो अरे शी जो मोगी नहीं लोग तो शिंदु ना ले तो शिंदु ना कोकोडों लोग कोई दिसे हवा वाव हवा जिन मोरो था वो मालिक दिसे ना था प्रा कर थक माले हवाई जे तुम अब मिनीपुन चले वो चली जे एक हिप्पी का ये इन्हीं का वो छपा मुझसे कर दो बहुत चलो पाना पक दें दे ये हो गया बा या यो रे मुखोंसे जे ये रोज़ बस किन्हों तो होता हम फुगे तो हुए हैं ना तो क्यों बोली नहीं जन पुगला हुई है Baik, baik. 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 Tadi gigi semua pak. Boleh ni je. Nak kan muk tu nak cut lor, no? Nah, bro. Nah. Tadi bukan kita kasih tahu dah. Nah, tu. Bunga ni, am kait tasang grey pak. Kerana petrol. Kerana petrol ni ram dari. Apa siapa? Master. Abu apa? Nasi lor, hai siapa? Nanti dah.
Mami, try and answer kare. Hello. Why am I? Straight me, lamma lady ra. Ha. Kaise humbe ni dalle humbe. Kya bolu maikon? Main kan wo. Kana chili na. Main bawa. Main bawa. Oh, mekani kya niya jiti? Electronic thi. Khong chienga thava. Ha. Na na khong kya I have your son abroad. I have a son abroad. Video number here. Come, Sandra. Good. Sala Jira. Sala Jira. Huh? No, I draw. Okay, do we hate you? Huh? Angang woi ya, aduh ningai tu pun tuang kali ba. Angang woi kan ningai am tu bro. Kiasa tu no, kiasa tu no. Hamak kacaro. Angang woi di mana ko? Kenapa hai ke? Na na angang woi dia na. Hai de. Mana kau tu muka tu tanggiram? Tanya, muka ada. Sin bebulu ya dina, masih ki sahur pun teror, ya le, tuh. Ni babu lah. Kau ngapa? Ini pun lagi tak dah, pun woi ni selagat, woi selagat tu nanti, tak bang woi, woi saya tak betul. Nampak jadi mengarah ke nanti ke lembaga. Hai pun itu betul lah. Nampak tu. Awak tu nanti account tu kemana usang muka? Betul ini. Pecah cek tau ke nampak? Aku pecah tau cek tau ke nanti usang muka. Kau tengah tu cari ni lepa? Jangan deh, madu matun dah ini cangup ba, singa itu na. Aku bisa ikhwan ke ayah ini yang ini. Aku cangup na, cangup ke jono orang cangup ke tau matam da. Tu skin dulu kena tau. Nanti di pol ikhwan je change tau lora. Hai ba mah hai ba. Aku nak namu bukti ba. Madu degi muter putu cuci, muter laju reverse tau ke fi yada ba. Ikan putih na sound. Ibas tak juga ada macamnya na, mubahan loy muda pay na, suju tau muda kana, amu uri start tau bunda, ada ini cum cina ba, amu suju kan jadu, ada ini cina nang onda pon tau bunda, nang kono cina kau nang dia. Masa ini aling itu kau bawa pon tau romba, ada magi pon tau, ada magi check check tau kita magi kang demi na, kira na masa ini, lokin tau kuya tau kita. Pakatana, adi tanda itu phone gelam juga. Pakatana mana phone talk ni lah. Adoi ni bucir, tu bukan ni kempta. Swinging kempta ya, ya ukiran tu kok. Esok esok tu mungkin lepas tu kok tu balance lagi tu kok. Mungkin kham dah ni na. Adoi kita. Mana aku kumuk ukiran ni tu kok. Chan pangawam, pangawam. Lai or atau papa ambida mana konsil lepas eh kari tauraga pagar ni. Lai mana konsil lepas eh. Cuma lagi, mai mana di phone tahu dah benda, semanya kunda apa orang apa. Di phone tahu dah benda si kunda ini, ini nungsa sahaja ni ko. Color change tahu dah benda ni ko aisyah. Aduga tu semanya maton maton je burn tahu raba. Maton maton je burn tahu raga mana kunda raba, maya ada yellow yellow cara apa. Si se spider mite attack tahu begini bersih sih nama. Abadi aduh nak tahu kena matun-matun je kau tahu dah kui bama ya orang ba si si nak kau nak sum nak kau dah raga sum mana tek-tek laut ra si si nak lumba sahaja ikut aduh kui bama ya orang kau dah raba aduh orang kena mu micronutrients wate gigi udah ni buku aduh nak raga kena mana se perad deform tu raga sum mana adik dahlia kumba adik muruk kumba tu sum mana sang-sang nama mana se perad wrinkle orang kau sang-sang atau apa tu perak kau je raga pambi je sugrang nara apa tu. Aduh, orang kan orang virus tak tahu boleh tu ni, aduh orang kan orang virus mana apa chemical kita kapi tara, aduh aduh tara, orang tu anak mana kan masih yang wah apa ni, aduh na, aduh main tu orang tu plan tu, asal itu biro, efek tu orang tu jaga tu, lain macam tu biro, aduh kan orang tu jong kelak tu tu pabrik yang biro, aduh na orang kan virus tu ha, kita chemical sih na bida. Kedua apa? I don't care apa, nak kong tu pabrik apa, kaya ni, pombring ke? Inge, siapa bro? Nadra punya siapa? Ha? Nadra bo? Nadra? Ini game sana ni channel.
adana ingasi blog de mata intro sendera gaya ai bruju pai butho gadi like to biramo share to bio anu bio subio gan subscribe to biramo kon kisana pasale bio so please be safe and be healthy bye bye good night.